Selamat sejahtera semua. Selamat bertemu kembali dalam kelas Maya Biologi KSSM tingkatan 4. Jadi kita akan teruskan dengan bab 7 iaitu respirasi sel. Fokus kita pada hari ini ialah 7.1 bagaimana tenaga dapat dihasilkan melalui respirasi sel. Pada akhir pembelajaran, cikgu harap pelajar dapat mewajarkan keperluan tenaga dalam proses metabolisme, mengenal pasti substrat utama dalam penghasilan tenaga, dan yang ketiga dapat menenaraikan jenis respirasi sel iaitu respirasi aerob, respirasi anaerob dan fermentasi. Sebelum kita lihat dengan lebih terperinci bagaimana tenaga sebenarnya dihasilkan, kita merungkai dulu persoalan kenapa tenaga penting. Untuk itu, kita imbas kembali sekejap tentang proses metabolisme, iaitu kita dah pun belajar bahawa metabolisme merupakan semua proses yang berlaku dalam organisma hidup. Jadi daripada dua proses metabolisme yang cikgu dah ajar, proses anabolisme merupakan proses yang menggunakan tenaga. Selain itu, proses-proses lain yang juga memerlukan tenaga adalah proses pengangkutan aktif. Ingat lagi ke pengangkutan ion natrium dan juga ion kalium. Malah, proses pembahagian sel seperti mitosis contohnya juga merupakan proses yang memerlukan tenaga. Jadi, pendek kata, kebanyakan proses dalam sel memerlukan tenaga. Bagaimana tenaga dapat dihasilkan dalam sel? Jadi, proses untuk menghasilkan tenaga ialah proses respirasi sel, di mana ia melibatkan pengoksidaan molekul organik yang akan melalui beberapa peringkat bagi membebaskan tenaga. Dapatkah anda kenal pasti apakah molekul organik utama yang digunakan dalam respirasi sel? Substrat utama untuk menjana tenaga ialah molekul glukosa. Bagi manusia dan haiwan, kita dapat memperoleh glukosa melalui pencernaan karbohidrat dalam makanan. Manakala bagi tumbuhan, proses fotosintesis akan menghasilkan molekul glukosa dan molekul inilah yang akan dioksidakan bagi membebaskan tenaga. Sebelum ini, kita dah pun belajar bahawa penghasilan tenaga adalah melalui proses yang dikenali sebagai respirasi sel. Tahukah anda bahawa respirasi sel dapat dibahagikan kepada dua, iaitu respirasi aerob dan respirasi anaerob? Apa perbezaan antara kedua-dua proses ini? Respirasi aerob melibatkan pengoksidaan glukosa dengan bantuan oksigen. Manakala, respirasi anaerob merupakan proses menjana tenaga tanpa oksigen. Dan kita ada satu lagi laluan alternatif untuk menjana tenaga yang dikenali sebagai fermentasi, di mana proses ini juga melibatkan penjanaan tenaga melalui oksigen yang terhad atau tanpa oksigen. Fermentasi dapat dibahagikan kepada dua, iaitu fermentasi alkohol dan fermentasi asid laktik. Untuk topik ini, fokus kita adalah pada respirasi aerob dan fermentasi sahaja. Seterusnya, kita akan masuk pula subtopik yang berikutnya, iaitu 7.2 respirasi aerob. Pada akhir pembelajaran nanti, cikgu harap pelajar dapat mengkonsepsikan penghasilan tenaga daripada glukosa semasa respirasi aerob dalam sel. Yang kedua, dapat menulis persamaan perkataan bagi respirasi aerob dalam sel.
Respirasi aerob merupakan proses penguraian glukosa dalam kehadiran oksigen untuk menghasilkan tenaga kimia. Jadi kata kunci di sini ialah oksigen dan penguraian glukosa. Ini merupakan persamaan perkataan bagi proses respirasi aerob, di mana glukosa akan dioksidakan dengan lengkap oleh oksigen untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Memandangkan proses ini melibatkan pengoksidaan lengkap molekul glukosa, maka tenaga yang dihasilkan adalah agak tinggi, iaitu sebanyak 2898 kilojoule. Respirasi aerob dapat dibahagikan kepada dua peringkat, di mana peringkat yang pertama dikenali sebagai glikolisis. Proses ini berlaku dalam sitoplasma, di mana glukosa yang merupakan molekul 6 karbon akan diuraikan untuk membentuk dua molekul piruvat, iaitu molekul 3 karbon oleh enzim. Proses ini berlaku dalam sitoplasma. Seterusnya, peringkat yang kedua ialah proses pengoksidaan piruvat. Piruvat yang dihasilkan dalam peringkat pertama, iaitu glikolisis, akan memasuki mitokondria, di mana ianya akan dioksidakan untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Proses respirasi aerob melibatkan pengoksidaan glukosa yang lengkap. Dan sebagaimana yang cikgu dah beritahu sebelum ini, jumlah tenaga yang dihasilkan adalah agak tinggi, iaitu 2898 kilojoule. Tapi kita kena ingat bahawa bukan semua proses dalam sel menggunakan tenaga sebanyak ini. Jadi bayangkan apabila aktiviti-aktiviti sel memerlukan tenaga, proses ini berlaku secara berulang kali. Maka tenaga yang digunakan sedikit sahaja, manakala tenaga-tenaga lain akan hilang begitu sahaja. Jadi ini merupakan penggunaan tenaga yang tidak efisien. Untuk mengatasi masalah ini, tenaga ini perlulah dibungkus ke dalam molekul yang lebih kecil supaya mudah digunakan dalam sel, iaitu molekul ADP yang juga dikenali sebagai adenosina difosfat akan bergabung dengan fosfat tak organik untuk membentuk molekul ATP. Jadi inilah molekul tenaga yang dapat digunakan dalam aktiviti sel. Proses pembentukan molekul ATP ini akan menyerap tenaga dan tenaga ini disimpan dalam ikatan yang terdapat dalam ATP. Molekul ATP mempunyai ikatan fosfat yang lemah. Memandangkan cikgu dah bagi tahu bahawa tenaga tersimpan dalam ikatan fosfat, apabila sel memerlukan tenaga, ikatan fosfat pada molekul ATP akan diputuskan dan tenaga yang terbebas bolehlah digunakan untuk menjalankan aktiviti-aktiviti sel. Proses di bawah menunjukkan proses penguraian molekul ATP bagi menjana tenaga, iaitu ATP diuraikan semula kepada ADP dan kumpulan fosfat. Topik yang terakhir dalam bab ini ialah 7.3 fermentasi. Pada akhir pembelajaran, cikgu harap pelajar dapat menyatakan faktor yang menyebabkan fermentasi berlaku dalam sel. Kedua, menjelaskan dengan contoh
penghasilan tenaga daripada glukosa semasa fermentasi berlaku dalam sel otot, lactobacillus, yeast dan tumbuhan seperti padi. Dan yang ketiga, dapat menulis dan menerangkan persamaan perkataan bagi fermentasi asid laktik dan fermentasi alkohol. Proses fermentasi. Jadi proses fermentasi merupakan proses penguraian glukosa. Jadi ingat, substrat utama penghasilan tenaga dalam fermentasi tetap glukosa. Tetapi ianya tidak diuraikan dengan lengkap kerana faktor yang menyebabkan berlakunya fermentasi ialah keadaan oksigen yang terhad ataupun tanpa oksigen. Ingat ya, fermentasi akan berlaku hanya jika oksigen dalam keadaan terhad ataupun tanpa oksigen. Proses pertama tetap melibatkan glikolisis di mana glukosa akan diuraikan dalam sitoplasma untuk membentuk dua molekul piruvat. Kalau anda masih ingat lagi proses yang berlaku dalam respirasi aerob, piruvat akan memasuki mitokondria dan dioksidakan sepenuhnya untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Tetapi semasa proses fermentasi, piruvat tidak akan memasuki mitokondria. Sebaliknya, ia akan menjalani sama ada fermentasi alkohol maupun fermentasi asid laktik. Proses fermentasi akan berlaku sepenuhnya dalam sitoplasma dan tidak melibatkan organel mitokondria. Persamaan perkataan bagi fermentasi alkohol adalah seperti berikut. Glukosa akan diuraikan dengan tidak lengkap untuk menghasilkan karbon dioksida, etanol dan tenaga. Kalau anda perhatikan betul-betul jumlah tenaga yang dibebaskan, ianya hanyalah sebanyak 210 kilojoule. Jauh lebih rendah berbanding jumlah tenaga yang dibebaskan dalam respirasi aerob. Kenapa ya? Ini adalah disebabkan oleh ketiadaan oksigen untuk menguraikan glukosa dengan lengkap. Maka banyak tenaga kimia yang masih lagi tersimpan dalam ikatan molekul etanol. Fermentasi alkohol berlaku dalam yeast dan juga tumbuhan, di mana dalam fermentasi alkohol yang melibatkan yeast, ini merupakan proses penapaian yang digunakan untuk menghasilkan bir dan wine, iaitu minuman alkohol. Selain daripada itu, memandangkan hasil sampingan daripada fermentasi alkohol ialah gas karbon dioksida, maka ianya juga digunakan untuk menaikkan adunan dalam pembuatan roti. Fermentasi alkohol juga berlaku dalam tumbuhan, khususnya tumbuhan yang hidup di kawasan yang mengalami kekurangan oksigen. Contohnya, pokok padi yang tumbuh di kawasan berair kekurangan oksigen, maka tidak dapat menjalani proses respirasi aerob, sebaliknya menjalani fermentasi alkohol. Kita kena ingat, etanol yang dihasilkan sebenarnya toksik kepada kebanyakan tumbuhan. Tetapi, sel pokok padi mempunyai toleransi yang tinggi terhadap etanol. Ini adalah disebabkan oleh kehadiran enzim alkohol dehydrogenase yang mampu menguraikan etanol yang toksik kepada karbon dioksida yang tidak toksik. Persamaan perkataan bagi fermentasi asid laktik pula ialah glukosa diuraikan dengan tidak lengkap bagi menghasilkan asid laktik
dan tenaga. Dan sekali lagi, kalau anda perhatikan betul-betul, tenaga yang dibebaskan daripada proses ini jauh lebih rendah daripada respirasi aerob, di mana jumlah tenaga yang dibebaskan hanyalah sebanyak 150 kilojoule. Sekali lagi, kita kena ingat jumlah tenaga yang lebih rendah adalah disebabkan oleh ketiadaan oksigen bagi menguraikan glukosa dengan lengkap. Maka, banyak tenaga yang masih lagi tersimpan dalam ikatan kimia molekul asid laktik. Fermentasi asid laktik kita akan lihat yang berlaku dalam bakteria lactobacillus dan yang kedua dalam sel otot manusia. Kita akan lihat terlebih dahulu proses fermentasi asid laktik yang melibatkan lactobacillus. Bakteria lactobacillus digunakan untuk menghasilkan dadih. Apa sebenarnya yang berlaku? Laktosa yang merupakan gula susu akan diuraikan oleh lactobacillus untuk menghasilkan asid laktik. Jadi ini merupakan proses fermentasi asid laktik dengan bantuan bakteria. Apa pula kepentingan asid laktik untuk menghasilkan dadih? Asid laktik ini pula akan menggumpalkan protein susu yang dikenali sebagai casein bagi akhirnya menghasilkan dadih ataupun yogurt. Kehadiran asid laktik inilah yang memberi rasa masam pada yogurt atau dadih. Persamaan perkataan bagi fermentasi asid laktik yang berlaku dalam sel otot manusia juga sama, iaitu glukosa diuraikan dengan tidak lengkap untuk membentuk asid laktik dan tenaga sebanyak 150 kilojoule. Fermentasi asid laktik dalam otot manusia hanya akan berlaku ketika kita melakukan aktiviti cergas seperti berlari. Dalam keadaan berehat, proses respirasi aerob yang berlaku di mana glukosa dapat dioksidakan dengan lengkap untuk menghasilkan karbon dioksida, air dan tenaga. Malangnya, semasa menjalankan aktiviti cergas seperti berlari, penggunaan oksigen adalah jauh lebih tinggi berbanding kadar oksigen yang mampu dibekalkan oleh sistem peredaran darah. Dalam erti kata yang lain, otot sekarang berada dalam keadaan kekurangan oksigen dan keadaan ini dikatakan sebagai hutang oksigen. Jadi, ini yang menyebabkan berlakunya fermentasi asid laktik di mana tenaga masih lagi dapat dijana walaupun tidak mempunyai oksigen. Ini akan menghasilkan asid laktik dan juga tenaga. Walaupun fermentasi asid laktik dapat membekalkan tenaga bagi membolehkan otot terus bekerja, satu kesan sampingan daripada fermentasi asid laktik ialah pengumpulan asid laktik. Asid laktik yang mencapai kepekatan yang tinggi boleh menyebabkan kelesuan dan kekejangan otot. Jadi, sebaik sahaja aktiviti cergas berakhir, badan kita perlu menyingkirkan asid laktik dengan cepat. Bagaimana badan kita mampu menyingkirkan asid laktik? Cikgu pasti semua biasa terlibat dalam aktiviti cergas. Sebaik sahaja aktiviti cergas berakhir, apa yang berlaku kepada kita? Sudah tentu kita tercungap-cungap. Proses semula jadi ini sebenarnya penting ya. Ini untuk membolehkan kita mengambil lebih banyak oksigen ke dalam peparu dan seterusnya mengoksidakan asid laktik tadi kepada karbon dioksida, air dan tenaga.
Apabila semua asid laktik sudah disingkirkan, maka hutang oksigen dikatakan telah dibayar. Lihat graf yang ditunjukkan yang menunjukkan berlakunya hutang oksigen dan bagaimana hutang itu dibayar. Ini merupakan jumlah oksigen yang sebenarnya diperlukan oleh otot semasa melakukan aktiviti cergas. Manakala ini menunjukkan jumlah oksigen yang dapat dibekalkan oleh peparu dan peredaran darah. Maka berlakulah hutang oksigen, iaitu ini merujuk kepada betapa banyak oksigen yang sebenarnya tak cukup. Jadi pada akhir senaman, apabila kita tercungap-cungap, kita sedang meningkatkan kadar pernafasan dan meningkatkan pengambilan oksigen bagi membayar semula hutang oksigen.